tau. Filem. Yang besar tu ramai orang minta saya buat filem, buat drama semua. Cakap saya tak ada bakat dalam tu kot. Ada apa tak ada 12 minit macam itu. Kita macam tak sabarlah. Pendek sangatlah. Buat macam tu. Kau jual Malaysia, kau jual Indonesia. Lepak. Boleh. Nak ke buat filem saya? Nak. Dia nak aja. Okeylah. Kejap lagi kita nak tanya.